benda ni. On the seats. Hari ni kita jumpa bos, bos. My car's hi-fi. Master okay. Brothers. Can't remember his name. He came before to Chikong. Chikong. So you menang apa, Ian? Belum tahu. Pukul 8 baru tahu. 8 eh? Good luck ah. Thank you, bro. Ini XT02 yang customer. WP Pro Bridge. Nice lah. Sama. Warna. Kita stop pun boleh masuk ke. Ni stop ke. TS rap. G-Wagon. G-Wagon Brabus. CX3 on bags. CX3 on bags. Bentley.
the truck. Hey, can you go in now? Dia tak slam lah. Beli. Biasanya eh? Ayah sama-sama dulu.
Itu virus. Yingling. Get this party started. Malam-malam baru nampak dengan judging kan tu. Malam lagi cantik kan. Nampak lampu. Walau check out the lights. Kau nak beli chicken? Chicken. Your friend pun chicken kan? Hai. Chicken ni mana? Chicken. Apa? Kau mana sepi tu? Chicken. Chicken.